A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y dan Z. Saya pandai A B C. Mari nyanyi sekali. Suara siapa yang sedap sangat tu? Cikgu. Ya, Fizi. Suara cikgu ke tadi? Ya, betul tu. Saya ingat ke Ella lah tadi cikgu. Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM. Abang Fizi kembali. Adik-adik, apa khabar semuanya? Harap semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang okey-okey. Hari ini Abang Fizi tak kesorangan. Kita akan bersama-sama dengan Cikgu Zaleha Abdul Latif daripada Sekolah Kebangsaan Rantau Panjang Kelang, Selangor. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam, Fizi. Apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah, syukur sihat. Macam mana dengan murid-murid dekat kata panjang, okey? Alhamdulillah, sehat semua. Baik, jom kita berkenalan dengan cikgu kita pada hari ini. Itu dia Cikgu Zaleha, hari ini akan bersama-sama dengan kita adik-adik untuk sama-sama kita belajar bahasa Melayu prasekolah. Mari mengenal ABC. Cikgu, tadi ya, cikgu ada terpegang benda ni, cikgu. Ini apa, cikgu? Okey, Fizi, ini sebenarnya ialah bongkah abjad. Kegunaan dia nak tahu kenapa? Apa, cikgu? Ini untuk memudahkan murid-murid dekat rumah ataupun dekat sekolah untuk belajar ABC. Sambil menyanyi. Okey, kaedahnya ialah senang aja. Tunjuk, sebut. Itu saja. Tunjuk dan sebut, cikgu. Ya, betul. Jadi kita boleh sebut huruf-huruf yang ada pada bongkah abjad ini. Jadi itulah dia standard pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Ya, betul. Okey. Jadi kemahiran kita pada hari ini ialah kemahiran mendengar dan menyebut. Dengar tu adik-adik, mendengar dan menyebut. Baik, cikgu. Teruskan, cikgu. Okey. Fizi tahu tak sebenarnya dekat kita punya bongkar ni, rasa-rasanya ada berapa, Fizi? Ada bongkar ni, cikgu? Tahu ke tidak? Ada banyak, cikgu. Huruf-hurufnya tahu tak? Tak tahu berapa bilangan tak dia? Tak tahulah, cikgu. Okey, sebenarnya kan, di sini cikgu ada catat abjad untuk ABC. Ya, cikgu. Okey. Boleh tak Fizi dan murid-murid dekat rumah mengira sama-sama berapa bilangan? Okey, boleh? Baik, cikgu. Kita kira sama-sama, okey? Boleh, cikgu. Okey, pertama sekali. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Banyaknya, cikgu. Kita ada 26 huruf yang kita kena kenal. Penting tak nak tahu huruf ni? Penting, cikgu. Sebabnya ialah dengan huruf ni lah kita boleh belajar membaca. Itulah tujuannya kita kenal mengenali ABC. Cikgu, kenapa yang ada huruf A tu warna merah, huruf B warna hitam, cikgu? Okey. Sebenarnya huruf-huruf ini dia ada dua kumpulan. Iaitu kumpulan pertama kita panggil dia huruf vokal. Vokal. Huruf vokal. Cuba Fizi kira warna merah ni huruf vokal dia berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima huruf vokal, cikgu. Cuba sebutkan. A, E, I, O, U. Betul. Huruf
vokal ada 5. A, E, I, O, U. Dan semua yang lain daripada huruf warna merah ini ialah huruf konsonan. Jadi baik, kita dah belajar berkaitan dengan jenis huruf. Baik, terima kasih Cikgu Zaleha kita. Kita dah belajar tentang huruf vokal dan juga huruf konsonan. Kita rehat seketika, kita minum susu dulu. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Hai adik-adik, Abang Fizi masih lagi bersama dengan Cikgu Zaleha. Cikgu Zaleha ni adalah guru prasekolah SK Rantau Panjang Klang. Hari ini kita akan belajar tentang mata pelajaran Bahasa Melayu prasekolah. Mari mengenal A, B dan juga C. Baik Cikgu Zaleha, silakan Cikgu. Okey, untuk belajar ABC kita kena tengok ni ya. Mari mengenal ABC. Ada 26 tadi kan kita dah kira. Ya, cikgu. Okey, sekarang kita mulakan dengan A. Kita huruf A. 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 Okey, Fizi ulang semula. A. Okey, anak murid-murid dekat rumah sebut bersama-sama. A. A. Okey, bagus. Seterusnya B. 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 Okey, bagus. Seterusnya C. C. Ya, ini huruf C. C. Okey, ini huruf apa ni Fizi? Ini huruf D, cikgu. Okey, betul. Kalau kita belajar ini B, bentuk dia kan? Ini pula D. Oh, sebelahnya. Ya, betul. Kalau kita nak ajar murid. B, D. Okey. Okey, baik cikgu. Seterusnya E. E. Betul ni E. Okey, tadi cikgu terlepas sebenarnya. Fizi jumpa tak huruf A? Huruf A cikgu? Yeah. Macam jumpa cikgu. Cuba cari huruf A yang cikgu tunjuk tadi. Ha, ni cikgu huruf A cikgu. Okey, tunjukkan pada murid-murid yang lain. Huruf A. Okey, Fizi tolong tampal A dekat nombor 2 boleh? Nombor 2 cikgu? Ya, yeah, betul. Baik cikgu. Okey. Yeay, dah tampal. Yeay. Okey, cikgu. Baik. Okey, seterusnya. Ini ialah huruf F. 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 Ya, betul. Ini pula huruf G. G. Ya, G. G. Sebut sama-sama adik-adik. G. G. Ini huruf H. H. Okey, H. Baik, cikgu. Ini huruf apa ni? Ini huruf satu titik ke atas cikgu ya. Macam I cikgu? Ya, betul. I love you. Okey cikgu. Okey. Huruf I ni Fizi cuba cari, ada tak jumpa? Huruf I. Ada cikgu. Fizi tolong tampal nombor 6 boleh? Nombor 6 cikgu ya. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, kat sini nombor 6. Baik, cikgu. A-I. I. Okey, bagus. Yeay. Okey. Okey, cikgu. Ini huruf J. J. Tadi I, dia tak ada echo dia, betul tak? Ini ada echo. Ni okay. I ada echo, cikgu. J nama dia. Kita panggil J. J. Baik, cikgu. Okey. Ini huruf K. K. Murid-murid kat rumah sebut K. K. Okey. Yang ini pula? Ini macam macam pembaris pun ada. Lepas J mestilah K. L. Okay. I say L cikgu. Ya betul. Ni huruf L. Cuba cari. Ada tak L? Tunjukkan. Ni ada cikgu. L. Okey, pandai. L. Dia seperti nombor satu. Satu.
pandai. Pandailah Fizi ni. Terima kasih, cikgu. Okey. Ini huruf M. M. Ada tak dekat atas tu huruf M? Huruf M ada, cikgu. Ha, okay. Ada. Okey, huruf M. M. Ah, yang ini? Ha. Oh, macam N, cikgu. Ah, ini bukan macam. Betul? Tapi ini betul memang N. Memang N, cikgu, ya? Ya, betul. N, Fizi. Baik, cikgu. N. Okey. Ah, ini macam donat ni apa? Oh. Betul. Bulat kita pun bulat, kan? Betul. Oh, ya. Ah, murid-murid kena sebut. Oh. Okey, bagus. Ah, ini pula? Ah, huruf P, cikgu. Andailah Fizi ni. Ini P. Ha. P. P. Ha. Ah. P. P. Yeah. P. Ini huruf P. Baik, cikgu. Ini pula huruf Q. Q, cikgu, ya? Huruf Q. Okey, tadi P. Cuba cari. Ada tak? Cikgu rasa cikgu dah bagi ada, tadi. Ada, cikgu. P, cikgu. Ah. Okey. Tampal pada nombor satu. Nombor satu, cikgu, ya? Ya. Ah. Oh. Eh, cikgu dah ada PAI lah, cikgu. Ha. Betul, betul, betul. Okey. Okey. Baik, cikgu. Kemudian ini huruf R. R. Ha, ada murid yang tak pandai sebut, kan? Dia sebut R, cikgu. R. R, R. Ha, tapi ini kita sebut R. R. Okey. Ya. Yeah. Ini S. S. Ha, pandai. Murid-murid kat rumah kena ikut tau. Ha. S. Ha, okay. Cepat buat sama-sama abang busy dengan cikgu Leha. S. Okey. Ah, jentuh. Okey. Macam bunyi ular. Ha. Okay. S. Ini huruf T. T, cikgu. Okey, T. Baik, cikgu. Ah, ini huruf U. U. Ada tak jumpa U? Ada, cikgu. Okey, pandai. Ini huruf U. U. Tadi dah belajar U. I. Ha. Tadi ni U. Ha. Ah, betul, betul. I dan U. Yes. Baik. Okey, ini huruf V. V. Okey. Okey. Ini huruf W. Oh, W, cikgu, ya? W. Ha. Okey, dan ini apa ni? Pangkah, cikgu. Ah, betul, pangkah. Tapi kita panggil nama dia X. Ha, sebut sama-sama. Sebut sama-sama. X. Yes. X. X. Okey, betul. Ya, yeah. Baik, cikgu. Dan ini huruf Y. Y. Yeay. Ha. Ada lagi tak rasanya? Ada satu lagi, cikgu. Yes, pandai. Akhir sekali, Z. Yeay. Z untuk Zaleha. Okey, sebelum tu, ya, cuba Fizi tengok huruf-huruf yang ada dekat atas meja Fizi. Kita semak semula. Ada. Jumpa tak huruf N? N, ada, cikgu. Cuba Fizi lekatkan pada nombor tiga. Nombor tiga. Baik. Okey. Oh. Sini, cikgu, ya? Ya. Yeah. Dah ada P-A-N. Pan. Pan. Apa itu pan? Tunggu. Tunggu. Okey. Last kali, huruf D. D, cikgu, ada. Okey. Letak pada nombor empat. Nombor empat? Ya. Yeah. Oh. Okey. Fizi? Ya, cikgu. Cuba Fizi sebutkan huruf-huruf yang ada yang Fizi dah yang Fizi tunjukkan tadi. Ada pada murid-murid. Ada huruf K. Betul. M. Pandai. Z. Ya. Yeah. O. Okey. U. Ya. Yeah. I. R. Okey. B. Betul. Dengan S. Wow, Fizi dah tera lah. Tak hebat. Sangka kita kenal. Yeay. Nampak tak abang Fizi pun dah mengenal huruf A, B, C hari ini. Okey, adik-adik, jomlah kita rehat seketika. Kita minum susu dulu. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Thank you.
Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Terima kasihlah kepada semua yang sedang menumpukan perhatian hari ini. Abang Fizi masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Zaleha kita daripada Sekolah Kebangsaan Rantau Panjang Klang Selangor. Hari ini kita belajar tentang mata pelajaran Bahasa Melayu prasekolah. Mari mengenal A, B, C. Seronok bukan? Yang sambil-sambil tengah makan-makan, tumpukan perhatian apa yang Cikgu Zaleha nak terangkan kepada semua adik-adik Abang Fizi ni. Baik cikgu, jom kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Okey, baiklah Fizi. Ya cikgu. Hari ini cikgu nak ajar ataupun kita berkongsi. Nampak tak? Cikgu punya ni. Ini ialah kumpulan huruf, bentuk huruf. Baik cikgu. Okey. Ada tiga kumpulan bentuk huruf. Okey. Pertama sekali ialah huruf bertiang tinggi. Huruf bertiang tinggi, cikgu ya? Fizi pernah dengar ke? Tak pernah dengar, cikgu, huruf bertiang tinggi ni. Sebenarnya kan, kita daripada 26 huruf tersebut, ada beberapa huruf yang kita kena tulis, kena menggunakan satu tiang. Oh, tiang yang panjang, cikgu? Yes, betul. Satu yang panjang tu. Okey, contoh huruf bertiang tinggi ialah huruf B. Oh, B. Cuba Fizi tulis. B, satu tiang, baru dia ada perut buncit kan? Perut buncit. Betul tak? Betul cikgu. Tengok bentuk dia. Okey. Ini pula ialah huruf D. D ni pula kita buat perut buncit dia dulu. Barulah kita buat tiang tinggi dia. Oh, jadi B dengan D ni dia sebelah-sebelah ya cikgu ya? Sebab itu cikgu cakap, bila kita nak kenalkan budak, ini huruf D, D dan ini pula huruf B. Cara bentuk dia. Nampak tak kawan-kawan? Ini huruf-huruf B, ini adalah huruf D. Okey. B dan D. Lebih kurang kan? Pandai adik-adik. Yeay, tepukan sikit. Okey, cikgu. Okey, seterusnya, ini ialah huruf F. F. Dia ada lengkuk seperti tiang lampu. Okey, tetapi dia ada tengah garisan lah. Okey. Ini pula ialah huruf H. H. Nampak tak H tu apa? Okey. Nampak tak? Baik cikgu. Okey. Ini H ni, dia tiang dia yang tinggi dan bentuk dia seakan-akan huruf N. Tapi dia ada tiang yang tinggi. Oh, jadi tiang dia lebih tinggi daripada lekuk dia cikgu ya? Ya, betul. Okey. Yang ini pula ialah huruf K. Ada tiang yang tinggi juga dan dia juga ada huruf di tengah-tengah. Okey. Anak panah cikgu. Macam anak panah. Okey. Yang ini pula huruf L. Oh, L macam tu cikgu. Ya. Ini memang betul-betul tiang tegak satu aje. Okey. Dan ini pula ialah huruf T. Macam huruf L. L. Tetapi ada garisan tengah. Fizi nampak tak garisan ni sebenarnya? Oh, cikgu, apa kegunaan garisan tu cikgu? Okey, garisan ni lah cara kita nak menulis huruf dengan betul. Faham tak kawan-kawan? Nampak tak ada garisan kat situ? Cikgu. Okey, ini ialah huruf bertiang tinggi. Okey. Yang kedua. Ada lagi cikgu ya? Ada, kita ada tiga kumpulan. Okey, yang kedua kita panggil huruf berekor. Cikgu, takkanlah huruf ni berekor, cikgu. Kan? Macam mana pula huruf ada ekor ni? Selalunya yang ada ekor, harimau. Betul. Monyet. Tapi kucing. Kita sekadar bagi tahu sahaja. Dia macam ada ekor. Macam. Okay, sebab di garisan ni, nampak tak garisan yang biru ni? Nampak, cikgu. Ekor dia di bawah. Ada juga yang panggil tiang bawah. Maknanya tiang tu ke bawah. Tapi dia ada ekor, nampak? Okey. Huruf apa ni? Huruf, kalau tak silap saya lah cikgu ya. Ini huruf G cikgu. Okey, pandai. Yang ini pula huruf J. Okey. Ini pula huruf P. Ini semua tulisan huruf kecil. Jadi semuanya mesti ke bawah. Bawah garisan ni. Ekor dia di bawah garisan. Ini pula huruf Q. Q. Kalau Q yang sebenar, dia ada ekor sikit kat sini. Ni Q kecil cikgu ya? Ya, Q kecil. Okey.
Yang ini pula ialah huruf Y. Ada ekor juga. Faham tak adik-adik kat rumah? Inilah huruf berekor ya. Cuba kita ulang balik cikgu. Huruf berekor kita ni. Huruf berekor G, J, P, Q dan Y. Okey. Rasanya adik-adik saya kat rumah pun cikgu sebut sama-sama tu. Inilah huruf berekor. Mula-mula kat rumah kena sebut sama-sama tau. Okey, sekali lagi. Cepat sama-sama, sama-sama. Cepat kita sebut huruf kita berekor. Okey, kita sebut sekali lagi. Baik. G, J, P, Q, Y. Pandai. Yeay. Okey, cikgu. Okey, seterusnya. Tadi ada tiang, ada ekor. Ini huruf-huruf yang ini pula tak ada tiang. Oh, lemak cikgu. Tak ada ekor. Macam mana tu dia terletak di tengah-tengah garis san kalau masa kita nak menulis. Okey, huruf ni ialah huruf A, C, E, I, M, N, O. Okay, cikgu. R, S, U, V, W, X, Z. Okey. Fizi nampak tak? Ada yang warna yang dah berubah ni. Oh, nampak cikgu. Tadi kita dah belajar kan? Ya, cikgu. Cuba bagi jawapan. Saya rasa cikgu yang huruf A, E, I, O, U adalah huruf vokal, cikgu. Pandai, cikgu. Yang lain semua huruf konsonan. Ya, betul, Fizi. Kita dah sebut tadi kan? Huruf vokal ada lima. A, E, I, O, U. Semua huruf vokal tergolong dalam huruf tiada. Tiada tiang. Tiada ekor. Fahamlah cikgu saya, cikgu. Okey, sekarang. Ya, cikgu. Cikgu nak uji Fizi. Alamak. Macam mana ni adik-adik? Pandai ke tak pandai ni? Cikgu Zalihan uji Abang Fizi ni. Boleh ke? Mari kita tengok murid-murid Abang Fizi ni pandai ke tak pandai. Alamak, okey. Okey, cikgu. Apakah soalannya, cikgu? Jeng, jeng, jeng. Cikgu ada satu perkataan. Baik. Okey. Cikgu ada lima huruf. Ya, cikgu. Cuba Fizi sebut huruf dia. G, A, J, A, H. Pandai. Di antara lima huruf ni, beritahu cikgu mana huruf berekor. Berekornya ada huruf G, cikgu. Okey, pandai. Dan huruf J. Ya, betul. Kalau huruf A dengan A ni dipanggil huruf apa? Huruf tak berekor dan tak bertiang, cikgu. Pandai. Ini huruf apa pula? Ini huruf bertiang, cikgu. Pandai, Fizi. Okey. Baik, cikgu. Sebagai hadiah, cikgu nak bagi Fizi. Apa tu, cikgu? Huruf apa ni, Fizi? Itu huruf A, cikgu. A ke? Cuba Fizi tampalkan dekat kotak kosong tu. Oh, nombor lima, cikgu? Betul tu. Cikgu. Cuba Fizi sebut huruf-huruf tersebut. P, A, N, D, A, I. Pandai! Yeay. Siapa yang pandai? Adik-adik di rumah. Ya, betul. Fizi pun dah pandai huruf A sehingga Z. Okey, bagus. Sekarang sebagai rumusan. Ya, cikgu. Cikgu nak tanya balik semula. Baik, cikgu. Kita ulang balik semula apa yang kita dah belajar pada hari ini. Baik, cikgu. Pertama. Berapa jumlah huruf dalam abjad? Ada 26, cikgu. Pandai. Yeah. Berapa kumpulan? Ada dua kumpulan, cikgu. Apa dia? Kumpulan konsonan dan juga kumpulan vokal, cikgu. Pandailah, Fizi ni hebatlah. Yeay! Okey. Baik, cikgu. Tiga kumpulan bentuk.
Ha. Apa dia? Ada huruf berekor, huruf bertiang dan tidak berekor dan juga tidak bertiang, cikgu. Ya Allah, hebat. Ya, pandai, cikgu. Pandai. Baik, terima kasih kepada Cikgu Zaliha kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini daripada Sekolah Kebangsaan Rantau Panjang Kelang. Kita harapkan kepada adik-adik yang di rumah tu apa yang cikgu terangkan, sama-sama kita kenal ABC. Bila kita dah kenal ABC, kita boleh membaca. Ya, betul. Cikgu, katanya cikgu nak ajak saya menyanyi sama-sama, cikgu. Ya, betul. Rumah. Mari kita nyanyi sama-sama. Yo. Bunda sambungkan ni, okey? Baik, cikgu. Okay. Ha. Jom nyanyi sama-sama. Sedia, mula. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, dan Z. Saya pandai ABC. Mari nyanyi sekali. Terima kasih Cikgu Zaliha. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terus layan Didik TV KPM. Bye-bye.